Baik. Bagaimanapun, saya sedikit politik tentang status 6 orang ahli Bersatu yang kata Susah Agung bahawa mereka telah pun memutuskan bahawa semua mereka ini hilang kelayakan sebagai ahli parlimen. Saya nak jelaskan sekali lagi bahawa yang memutuskan soal layak tak layak soal ahli parlimen itu bukan parti. Parti boleh menunjukkan keahlian mereka. Jangan dicampur adukan, jangan dipusingkan pemikiran rakyat. Yang menentukan sama ada mereka itu kekal sebagai ahli parlimen atau tidak adalah speaker. Undang-undang ada. Bukan artinya parti, oh parti boleh memutuskan orang ni kekal sebagai ahli parlimen. Kamu tak setuju aku, kamu hilang kelayakan. Itu tak betul saya. Melainkan kalau mengikut peraturannya, kalau mereka melompat ke parti lain, itu kena jelas. Cuma yang agak menariknya, katanya bahawa parti Bersatu akan mengadakan persidangan tahunan mereka dalam memilih jawatan-jawatan dalam sebulan dua akan datang. Demikian menurut Susah Agung Parti Bersatu. Dan dia menjelaskan bahawa jawatan Presiden Parti Bersatu tidak dipertandingkan. Wow, saya kata. Ini mereka wow lah saya. Kenapa saya katakan begitu saya? Sebab waktu UMNO mengadakan persidangan yang disokong oleh seluruh perwakilan saya, itu bukan ditentukan oleh Majlis Tinggi, yang ini oleh pimpinan Majlis Tinggi Bersatu. Yang ini saya, parti ahli UMNO yang bersidang melalui Perhimpunan Agung UMNO yang memutuskan bahawa jawatan presiden tidak dipertandingkan. Jawatan timbalan presiden tidak dipertandingkan. Oh, satu dunia saya, satu Melaya bergeduduk. UMNO tak demokratik, UMNO nak mempertahankan ZMD, UMNO begitu, UMNO begini. Sekarang bila Bersatu, kenapa boleh? Salah siapa sekarang ni? Kenapa Bersatu boleh, kita tak boleh? Itu saya katakan serba-serbi kita tak kena. Bagaimana dengan PAS? PAS juga tak ada jawatan presiden dipertandingkan, timbalan presiden tak dipertandingkan. Boleh. Jadi selalu saya katakan, Pak kena ke hampak, okey. Kena agak kami, tak okey. Saya rasa tak fair lah, brother. Ini caranya tak betul. Kita mestilah jujur, kita mestilah saksama. Janganlah pada kita saja yang nilai betul, orang lain semua salah. Sebab saya bila dengar dari kenyataan, Bersatu kekal mengikut perkembangan parti bahawa mempertandingkan jawatan-jawatan lain. Iyalah, tapi jawatan presiden bagaimana? UMNO hanya kerana mengikut kehendak bukan dia perbagai, tidak, kehendak perwakilan. Sedangkan Bersatu dalam perwakilan itu hari mereka mengatakan ada pertandingan. Selepas itu mengatakan lepas saya berunding dengan isteri saya, isteri saya kata kenalah pertahankan jawatan itu. Tapi nampak gayanya pimpinan Majlis Tinggi mereka mengatakan tidak dipertandingkan. UMNO melalui perhimpunan. Itu yang saya katakan tadi, satu Melaya balut. UMNO ni parti milik Zahmidi, UMNO tak demokratik, UMNO begitu, UMNO begini. Kenapa? Kerana mereka berhasrat untuk melawan UMNO. Mereka mahu melihat UMNO ni kucak kacir. PAS juga pun sama juga. Balut UMNO, tak demokratik. Tengok-tengok cermin lah saya. Eloklah tenang dalam cermin tu. Apakah? Jangan tengok dalam tempurung. Tengok air dalam tempurung macam-macam. Jadi tengok cermin. Jangan sekali-kali nak menuduh orang yang bukan-bukan. Jadi saya haraplah penjelasan saya malam ini, memanglah anda tak setuju, tapi kita kena berpegang pada prinsip kita mesti bersetuju untuk tidak bersetuju. Kita jumpa lagi malam esok saya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat malam. Terima kasih. Semalam, Perikatan Nasional telah pun memulakan gerak kerjanya, iaitu memulakan perasmian ini gerak gempur Perikatan Nasional di Sungai Bakap. Hari ini, malam ini, pimpinan Perikatan Nasional dari seluruh 18 parti akan berada di Sungai Bakap juga untuk memulakan gerak kerja sebagai permulaan kepada kempen pilihan raya di Sungai Bakap. Barisan Nasional bagaimanapun amat berterima kasih kerana komitmen semua parti komponen dan Friends of Barisan Nasional dikabarkan akan turun membantu kempen calon kerajaan perpaduan dalam pilihan raya kecil PRK kursi Dewan Undangan Negeri DUN N20 Sungai Bakap di Pulau Pinang. Menurut Sifsah Agung Barisan Nasional Datuk Seri Dr. Zambry Abdul Kadir, komitmen itu turut dinyatakan oleh Presiden MCA Datuk C. Vika Siong untuk membantu calon kerajaan perpaduan nanti. MCA waktu pilihan raya di Kuala Kubu, mereka mengambil keputusan mengundur diri tidak bersama. Tapi kali ini di Sungai Bakap, menurut Datuk Vika Siong, mereka telah pun komited untuk menurunkan anggota-anggotanya membantu calon daripada Pakatan Harapan, tentunya daripada Parti Keadilan. Sebab itu menurut Dato' Zambry, beliau mengucapkan terima kasih kepada semangat Barisan Nasional yang ditunjukkan oleh semua komponen. Presiden MCA dan kepimpinan MCA yang lain telah memberi komitmen untuk membantu calon di Sungai Bakap. Dan katanya kami akan bergerak sebagai satu pasukan. Sementara itu, Dato' Sri Vika Siong berkata situasi di pilihan raya kecil Sungai Bakap berbeza dengan pilihan raya kecil di Kuala Kubu baru, dan MCA bersedia untuk membantu kempen kali ini. Kursi DUN Sungai Bakap, semua tahu kosong berikutan kematian penyandangnya Al-Yoham Ibn Zamri Latif daripada PAS pada 24 Mei lalu. Banyak orang bertanya saya memberikan sedikit ramalan awal. Pulanglah anda nak percaya ataupun tidak. Penjelasan ini ramalan awal, banyaklah orang meramalkan itu dan ini. Tapi setelah saya menghayati keseluruhannya, ini ramalan awal, saya melihat kerana Sungai Bakap berada dalam Parlimen Nibong Tebal, di mana Parlimen Nibong Tebal ini suasananya agak menarik kerana Parlimen Nibong Tebal adalah dimenangi oleh parti PKR. Dalam Parlimen Nibong Tebal itu ada 4 kursi itu. Saya DUN Sungai Bakap dalam pilihan lalu dimenangi oleh PAS. Sementara jangan lupa DUN Sungai Aceh dimenangi oleh calon daripada UMNO. Sementara DUN Jawi pula dimenangi oleh parti BAB. Ini agak menarik saya. Jadi kalau melihat daripada komposisi pengundi, sukarlah saya nampak untuk PAS walaupun melakukan gerakan dan sebagainya untuk mengharapkan sokongan daripada parti gerakan. Karena gerakan tidak mempunyai kuku di kawasan Sungai Bakap. Jadi soalnya sejauh mana pengundi-pengundi Melayu akan keluar mengundi kerana daripada jumlah 17,000, iaitu 60% yang dimenangi oleh calon PAS itu dapat dikekalkan. Mampukah calon daripada PAS yang mungkin akan diumumkan dalam beberapa hari nanti mendapat lebih daripada 80% undi orang Melayu ataupun undi 17,000 itu sahaja? Malahan saya menjangkakan bahawa bakal berlaku kemerosotan. Kalau kemerosotan berlaku 20% saja daripada 17,000. Artinya daripada 17,000 itu kalau 20% adalah sekitar 3,400 saja. Kalau itu berlaku, maka sukar untuk calon daripada Perikatan Nasional meraih sokongan atau kejayaan. Kerana jangan lupa ahli UMNO di Sungai Bakap ada 5,000. Itu ahlinya. Kalau dia bersama dengan isterinya bagaimana? Bagaimana kalau dengan anaknya, jiran-jirannya? Kalau 5,000 itu mestilah lebih daripada 5,000 pengundi di Sungai Bakap itu. Pasti saya nampak kali ini gerak kerja yang disusun begitu teratur. Dan kalau 5,000 itu genap keseluruhannya, mereka turun mengundi, maka agak sukar untuk calon daripada Perikatan Nasional menggapai kejayaan. Dan saya bagaimana pula peratusan pengundi daripada keturunan Tionghoa ataupun Cina sahaja? Kerana undi di sana terdapat 22% sahaja daripada undi sejumlah keseluruhannya di Sungai Bakap ni sahaja. Jumlah undinya adalah 29,000 pilihan raya lalu sahaja. Ya, itu waktu pilihan raya dulu 76% yang mengundi 29,500. Jadi daripada 29,000 itu 22% adalah undi daripada keturunan Cina. Kalau 22% daripada 29, artinya ada di situ aja lebih kurang 40,000 lebih, 6,000. Itu yang saya katakan sukar. Saya tak nampak parti gerakan itu mampu untuk menggamit undi daripada pengundi-pengundi dari keturunan Cina di Sungai Bakap. Begitu juga India. India ada 18%. Kalau 18 campur 22, di situ aja ada 40%. 40% daripada 29,000 atau 30,000, 12,000 saya tinggallah. Sebab saya katakan tinggal sekitar 17,000. Daripada 17,000 itu mampukah calon daripada Perikatan Nasional menggamit ke tahap sampai 80% undi orang Melayu? Tentulah agak mustahil, kerana hari ini saya melihat bahawa UMNO sudah bermula kembali bangkit saya. Kerana pada PRU 15 dulu, kursi parlimen Nibong Tebal, calon Pakatan Harapan memperoleh 43%. Itu parlimen saya 43% undi. Sementara Perikatan Nasional cuma dapat 42%, berkurangan. Itu di Sungai Bakap. Undi untuk kawasan parlimen. Kalau itu kekal, saya nampak sukar. Bagaimanapun, dan pada pilihan raya negeri 2023, bagi kursi DUN, calon PH tewas kepada calon hanya calon daripada Pakatan Harapan 47.3%. Sementara Perikatan Nasional 52.7%. Mampukah dia mempertahankan 52%? Kalau kurang daripada itu, maka Perikatan Nasional saya rasa semakin hanyut. Kerana peningkatan sokongan begitu ketara kali ini. Tidak seperti pilihan raya yang 6 negeri dulu saya. Sokongan begitu ketara. Sebab itu semalam saya dah menyatakan bahawa Panglima Perang Perikatan Nasional, Datuk Sanusi pun dah mula memberi gambaran agak sukar katanya untuk Perikatan Nasional mempertahankan tersebut. Tapi mereka akan berusaha. Agak sukar, tungkal menyerah kalah. Sebab itu saya menghayati kenyataan atau ucapan Saudara Azmin Ali. Dia kata Datuk Sanusi jangan mengalah katanya. Artinya sudah ada rentak yang agak negatif, agak pasif terhadap sokongan kepada Perikatan Nasional. Besar kemungkinan kita tunggulah siapa pula calon yang akan diturunkan oleh Parti Keadilan. Dan nampaknya peluangnya jumlah undi belum lagi saya dapat nyatakan. Mungkin malam besok atau lusa kita lihat satu persatu. Jadi sebab itu modal yang sekarang ada tak banyak. Modal politik semalam saya dengar jugalah kempen-kempen yang bermula di Sungai Bakap lain tak ada saya. Tak nampak kempen-kempen yang besar. Tapi hari ini tentulah bermula hari ini tentang isu minyak di sini dan sebagainya. Kalaulah Fahmi Fadil dan anggota komunikasinya dapat memperjelaskan isu ini, tak adalah dapat dimainkan begitu besar. Tapi yang cuba dimainkan isu air. Dalam ucapan Panglima Perang Datuk Sanusi, dia kata bahawa kawasan di Sungai Bakap itu mengalami masalah air. Sebab itu katanya Kedah bersedia untuk menghantar bekalan air terawat ke Pulau Pinang. Dan ini disangkal oleh Datuk Seri Mahathir Khalid. Beliau selaku mantan Menteri Besar Kedah, dia kata dalam bahasa yang pasar-pasarnya, jangan duk buat loklak lah, jangan duk mengarut lah. Sebab bekalan air di Kedah 99% sudah boleh digunakan. Jadi nak ambil dari mana bekalan air nak dihantar ke Pulau Pinang katanya? Sedangkan 99% air terawat di Kedah itu semua telah boleh bekalkan di Kedah. Malahan ada juga kawasan yang tak ada mengalami masalah air juga. Jadi sebab itu beliau merasakan ini hanyalah sekadar buah kempen politik saja, tidak ada realitinya. So, itu yang dinyatakan oleh Saudara Mahathir Khalid.